Nombor dua, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala memilih setiap daripada kita ni untuk dilahirkan dalam Islam. Dan kita mengharapkan supaya Allah mematikan kita juga dalam Islam. Dan selain itu kita minta kepada Allah supaya Allah memasukkan kita dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah manusia itu mati dalam keadaan tidak Islam, sudah tentu mereka akan ditempatkan di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Sebab itulah ulama memberi satu gambaran kepada kita, andai kata kita hidup di dalam satu bilik. Kita duduk dalam satu bilik, kita kunci bilik itu, kita kunci tikap. Hidup dalam keadaan kegelapan, tuntut lasir dan sebagainya. Satu hari mungkin kita boleh survive. Masuk hari kedua, hari ketiga, hari yang ketujuh agak-agak bagaimana keadaan kita? Masuk hari yang ke-30. Masuk sebulan kita dikurung di dalam satu bilik yang gelap, bagaimanakah keadaan fizikal dan mental kita? Begitulah yang kita akan hidup di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Sebab sifat neraka ni adalah sifat yang gelap. Gelapnya neraka, Allah kata ulama, bukan disebabkan neraka itu tidak ada lampu. Gelapnya neraka Allah bukan disebabkan neraka itu sendiri Allah ciptakan gelap, tidak. Akan tetapi gelapnya neraka Allah, kata para ulama, disebabkan apinya itu bersifat dengan gelap. Sebab itulah api neraka Allah asalnya berwarna merah yang kita tengok pada hari ini. Bila mana lama dibakar oleh Allah Subhanahu wa taala, api itu asalnya berwarna merah bertukar menjadi warna hitam. Dan sifat neraka ini adalah bergaung di kedalam. Sebab itulah satu hari Nabi SAW duduk dengan para sahabat. Tiba-tiba Nabi SAW dengan para sahabat mendengar satu bunyi seolah-olah satu benda yang jatuh daripada tempat yang tinggi. Ketika itulah Nabi bagi tahu, baru sebentar tadi ada satu batu yang telah dilemparkan oleh malaikat dulu. Dan ketahuilah, baru sahaja tadi batu yang dilemparkan oleh malaikat itu baru sahaja sampai di permukaan neraka Allah Subhanahu wa taala. Sebab neraka ni bergaung ke dalam. Sebab itulah sifat ahli neraka, bila mana mereka dimasukkan di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala, mereka akan non-stop, tidak berhenti menjerit, tidak berhenti menangis, tidak berhenti meraung. Macam kita pada hari ini kena satu luka, apa yang kita buat? Kena satu luka, tiba-tiba luka itu kita pergi kepada kecemasan. MA, doktor kat kecemasan cuba rawat luka kita tanpa memberi satu ubat untuk painkiller. Sudah tentu kita akan menangis, sudah tentu kita akan meraung dalam keadaan kesakitan, menjerit dalam keadaan kesakitan, dan kita pun akan menangis dalam keadaan kesakitan. Selama mana luka itu ditekan oleh para doktor, selama mana luka itu dirawat tanpa diberikan painkiller, selama itulah kita akan menjerit. Begitulah suasana ketika mana kita berada di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu 24 jam kita akan menjerit, 24 jam kita akan menangis, disebabkan kesakitan ketika mana manusia berada dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. La yamutu fiha wa la yahya. Kita hidup pun tak boleh, kita mati pun tak boleh. Sebab itulah ketika mana Nabi menceritakan di dalam neraka Allah ada satu golongan yang disebut oleh Nabi SAW, mereka ambil satu batu yang sangat besar. Ada malaikat yang bernama malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah mengambil satu batu yang besar dan menghempak kepada kepala ahli neraka. Ketika itulah Nabi melihat ketika mana batu yang besar itu terkena kepala itu, hancur kepala manusia itu. Bila mana hancur, berkecai kepala itu, disatukan balik oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahabat tanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, kenapa mereka tak mati ya Rasulullah?" Logiknya pada hari ini, kalau kepala dah hancur, logiknya akan matilah.
Sahabat tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, kenapa mereka tak mati ketika mana batu yang besar itu dihempak di atas kepala mereka lalu hancur kepala itu? Jawab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika mana salah seorang daripada kamu masuk dalam neraka Allah, kamu akan hidup selama-lamanya. La yamutu fiha wa la yahya, mati pun kamu tak boleh dan hidup pun kamu tak boleh. Kenapa? Sebab ketika mana berada di mahsyar Allah Subhanahu wa taala, ketika mana semua manusia dihimpunkan di pada mahsyar, ketika itulah Allah memanggil, wahai makhluk aku yang bernama kematian. Allah memanggil makhluk Allah yang bernama kematian. Makhluk adalah banyak. Ma siwallah, selain daripada Allah itu adalah makhluk. Mati itu adalah makhluk, kehidupan itu adalah makhluk, kesedihan itu adalah makhluk. Allah memanggil, mana makhluk aku yang bernama kematian? Ta'ala, datang ke depan. Ketika itulah semua manusia melihat bagaimana rupa wajah kematian. Bila mana kematian itu datang ke depan, Allah menghapuskan makhluk Allah bernama kematian. Lalu ketika itulah, apa kata Allah? Wahai penduduk mahsyar, mulai hari ini tidak ada lagi mana-mana manusia, tidak ada mana-mana jin, tidak ada mana-mana malaikat yang mana mereka akan mengalami kematian. Tidak ada. Kita akan hidup selama-lamanya. Sebab itulah, nombor 2 saya sebut adalah syukur Allah memilih kita semua hidup dalam keadaan Islam. Sebab kalau kita tengok, bukan semua orang dapat nikmat Islam. Seperti mana berlaku kepada orang yang paling rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam bernama Abu Talib. Abu Talib orang yang paling rapat dengan Nabi, orang paling dekat duduk dengan Nabi, serumah dengan Nabi, berjuang sekali dengan Nabi, mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Tapi tidak pernah Abu Talib melafazkan kalimah la ilaha illallah, tak pernah. Sebab itulah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika mana Abu Talib dalam keadaan sakaratul maut, Abu Talib dalam keadaan berjuang dalam keadaan kematian, hujung-hujung nyawa lagi. Ketika itulah dalam keadaan nazak, datangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan kesedihan. Nabi bergegas ke rumah Abu Talib, Nabi duduk di sebelah kanan Abu Talib. Nabi bagi tahu kepada Abu Talib, wahai ayah saudaraku, ucaplah kalimah la ilaha illallah, nescaya kamu akan hidup dalam syurga. Kamu akan dimasukkan oleh Allah dalam syurga, dan Allah akan hapuskan, Allah akan ampunkan semua kesalahan dosa-dosa yang pernah kamu lakukan, wahai ayah saudaraku. Acap kali Nabi menyebut, wahai Abu Talib, la ilaha illallah. Ketika mana Nabi berjuang, berusaha untuk Islamkan Abu Talib, ketika itulah datangnya Abu Jahal dengan Abu Lahab duduk di sebelah kiri. Abu Jahal dengan Abu Lahab bagi tahu kepada Abu Talib, wahai Abu Talib, adakah kamu nak meninggalkan agama nenek moyang kita? Wahai Abu Talib, adakah kamu lupa apa perjuangan kita dahulu? Kita bersusah senang dulu, kita suka dulu. Adakah hari ini kamu nak meninggalkan agama nenek moyang kita, wahai Abu Talib? Yang menyebabkan Abu Talib bagi tahu kepada Nabi, ya Muhammad, izinkan aku untuk mati dalam agama nenek moyang kita. Lalu ketika itulah malaikat sakaratul maut mencabut nyawa Abu Talib. Maka ketika itulah turunnya ayat Quran famous. Semua orang tahu ayat Quran ni, innaka la tahdi man ahbabta. Ya Muhammad, kamu tak boleh bagi hidayah kepada sesiapa yang kamu nak. Sebab itulah nombor 2, saya ulang lagi sekali, syukur kepada Allah kita hidup dalam Islam. Sebab mereka yang hidup bukan dalam Islam, mereka akan menyesal. Bila? Kata ulama, penyesalan yang kali pertama orang bukan Islam akan lalui, menyesalnya mereka kerana mereka hidup bukan dalam Islam. Menyesal kali pertama mereka menyesal adalah ketika mana mereka melihat wajah Malikul Maut. Kata Imam Hasan Al-Basri, semua manusia
akan melihat wajah Malikul Maut ketika mana mereka dekat dengan kematian. Bila mana 1 ke 2 minit sebelum kematian manusia, Allah akan zahirkan, Allah akan beri kelebihan kepada semua manusia. Tak kira dia itu Islam ataupun bukan Islam, dia akan melihat bagaimana wajah Malikul Maut. Sebab itulah orang bukan Islam ketika mana dia melihat wajah Malikul Maut, dia dalam keadaan ketakutan. Dia bagi tahu dalam diri dia, inilah permulaan penyesalan yang aku akan alami. Nombor 2 lagi sekali, syukur kepada Allah kita hidup dalam Islam. Sebab ketika mana kita hidup dalam Islam, banyak benda yang kita boleh belajar. Tetapi rugi kita hidup dalam Islam, kita tak belajar banyak benda. Kita hidup dalam Islam, kita hidup dalam agama Nabi SAW, syukur bagus. Tetapi kita mengabaikan hidup dalam Islam. Apa makna dia, Ustaz? Kita tidak belajar apa yang sepatutnya disarankan, diarahkan oleh para ulama, yang diarahkan oleh baginda Nabi SAW. Ada ilmu ke kena belajar, Ustaz, dalam Islam? Ada. Sebab itulah ulama gariskan ada 3+1 ilmu yang wajib dipelajari oleh semua manusia. Yang Islam ketika mana mereka ada akal, ketika mana cukup umur digelarkan sebagai mukallaf, maka wajib ke atas mereka untuk belajar 4 perkara. Wajib kepada setiap manusia belajar 4. Tapi yang masyhur dalam kalangan kita adalah 3. Saya tambahkan 1. Nombor 1 yang wajib dipelajari oleh manusia, semua manusia yang Islam, iaitu ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita menyembah sesuatu, bagaimana kita menyembah Allah dalam keadaan kita tak mengenali siapakah Allah. Bagaimana kita meminta ampun kepada Allah dalam keadaan kita tak tahu siapakah orang yang kita minta ampun itu. Saya menggunakan bahasa mudah orang, sepatutnya tak boleh, tapi tasamuh, bermudah-mudah. Nombor 2 yang wajib dipelajari adalah ilmu fiqh. Bagaimana kalian melakukan ibadah solat, bagaimana kalian melakukan ibadah sedekah, dalam keadaan kalian pun tak tahu apakah kaedah-kaedahnya dalam ilmu fiqh. Dan yang ketiga adalah ilmu tasawuf, dan saya tambah satu lagi, ilmu akhir zaman, yang kita akan bincangkan hari ini sekejap lagi. Sebab itulah, bila mana penyesalan yang dilalui oleh orang bukan Islam, ketika mana rohnya telah pun dicabut oleh Malikul Maut, bila mana seorang manusia itu hidup dalam keadaan Islam, akan tetapi dosanya lagi banyak daripada pahalanya, nombor 1. Dan yang kedua adalah mereka mati dalam keadaan mereka tidak beriman kepada Allah. 2 golongan ini mereka akan dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah, satu hari dunia bersamaan 1000 tahun alam akhirat. Bila mana manusia Allah bagi tahu kamu adalah ahli neraka, ketika itulah manusia akan dicampakkan dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Berapa lama, Ustaz? Bergantung kepada amalan yang dilakukan. Banyak dosa yang dibuat, lamalah kita akan duduk dalam neraka Allah. Sebab itulah guru kami ketika mana menceritakan berkaitan dengan neraka, dia bagi satu contoh. Bila mana ahli neraka berada dalam neraka Allah Subhanahu wa taala cukup 1 juta tahun, cukup 1 tahun duduk dalam neraka Allah, dia akan bertemu dengan Allah. Wahai Allah, aku sudah hidup dalam api nerakamu sudah 1 tahun, aku dibakar olehmu berhari-hari, aku dibakar berhari-hari, aku dalam keadaan kesakitan. Berapa lama lagi wahai Allah kamu nak bakar aku, kamu nak seksa aku? Cukup 2 juta tahun, cukup 1 juta tahun. Kita bertanya lagi kepada Allah, wahai Allah, sudah 1 juta aku hidup dalam neraka, berapa lama lagi kamu nak seksa aku wahai Allah? Andai kata mereka orang beriman, andai kata mereka yang Islam, tapi dosanya banyak, Allah akan bagi tahu. Akan tetapi bila mana mereka tidak ada Islam dan tidak ada iman, Allah tidak akan layan. Kerana 1 tahun, 2 tahun, 1 juta tahun, 2 juta tahun, itu bukan satu tempoh untuk kamu hidup dalam neraka. Kerana kamu akan hidup dalam neraka Allah selama-lamanya.
Sebab itulah kita hidup di atas dunia ni tak lama. Umat Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup dalam lingkungan 60-70 tahun. Tak berbala kita hidup 70 tahun di atas dunia, tapi kita akan diseksa oleh Allah lebih daripada 70 tahun. Tak berbala pada hari ini kita mengata kawan kita, tetapi disebabkan kita mengata kawan kita, kita akan dibakar oleh Allah lebih daripada 1 hari dan 2 hari. 1 hari dunia bersamaan 1000 tahun alam akhirat.